Bima. Oi. Bima. Jum. Oi. Jum. Oi. Yuk. Oi. Mantap, Jum. Tinggal, mantap. Mantap yang di benderaan. Ayo, peluk. Lagi babe tetulus. Ya, kadieu. Hei, Jum. Yuk. Ayo, Jum. Bima. Angkat. Bung Beko. Yuk. Bima. Aja. 24 salop. Lah juri itu. 115. Aja. Numpang aya itu. Aduh, aya ada di. Nah. Jadi. Aja. Balik jang. Ah iya. Balik jang. Kari dipun ceng. Sanaja. Ye! Yeah. Mantap. Mari jang. Nah. Ah. Sip. Jung. Eh. Iya. 24 selopan. Aiya. Jung. Jung. Heh. Jung. Bim. Gebrekeun heula. Ah. Yuk. Tarik napas. Aya. Ah, juri unggul ka. Balas deui ka. Jadi ya. Ah, yang ini yang. Kita kupakkan tadinya.